Baik, untuk hari ini, sila pastikan anda telah mengisi borang kehadiran. Saya tengok ramai lagi yang belum mengisi borang kehadiran. Hakim, Muhammad Hakim dah tiga waktu anda tidak mengisi kehadiran. Izudin, belum isi lagi kehadiran. Intan Sofia, T. Zuan Rui belum isi lagi dengan T. Henry. Belum isi lagi kehadiran. Sila isikan kehadiran anda sekarang. Okey, baik. Saya teruskan tutorial kita dan semua saya harap anda ada salinan tutorial untuk tutorial 2. Untuk tutorial 2 dan kalau kita sempat, kita akan terus masuk ke tutorial 3. Kita akan masuk ke tutorial 3. Saya harap anda boleh download dan anda ada salinan untuk tutorial 2.4 dan tutorial 3. Hari ini kita akan membincangkan tutorial 2.4. Hari semalam, kemarin kita telah membincangkan tutorial 2.3. Saya belum lagi boleh membincangkan tutorial 2.1 dan 2.2 sebab itu ialah repetition. Jadi kita hari ini akan membincangkan tentang tutorial 2.4 sudokod, iaitu untuk selection, untuk selection. Okey. Jadi saya harap anda boleh bersama dengan saya pada hari ini. Dan jika anda tidak faham seperti biasa, anda boleh menulis mesej ataupun terus interrupt saya menggunakan menggunakan mikrofon anda. Okey, baik. Kita akan teruskan kita punya tutorial. Kita bermula dengan tutorial 2.4. 2.4. Kita akan membuat IPO dan sudokod untuk soalan 2.4, soalan tutorial 2.4. Baik, saya ambil soalan nombor 1. Kita ambil soalan nombor 1. Sekarang soalan nombor 1 ialah if a student is module 2 group, ini sudah okey, tak apa. If a student is a module 2 group, display the message the student is taking computer science subject. Jadi IPO dia ialah, soalan ini soalan berulang-ulang. Input dia ialah module. Input dia ialah module. Prosesnya ialah, apa boleh tolong saya prosesnya apa? Mesti ada perkataan kalau selection, mesti ada perkataan. Perkataan apa kalau selection? Ingat balik semula. Data, determine. Determine. Message. Determine message. Based on. Based on module. Based on module. Kemudian output ialah perkataan the student was is taking a computer science. Okey. Ini kita punya IPO. Sekarang kita akan membuat Kalau dekat output tu tambah display lepas tu baru message tu boleh tak?
Tak perlu untuk kita letakkan display pada IPO. Display itu nanti kita akan buat pada sudut kod. Pada sudut kod ataupun pada flowchart. Di IPO tak perlu tulis display. Tak perlu tulis display. Jadi IPO ni benda yang ringkas sahaja. Input proses output ni benda yang ringkas. Ini bagi problem analisis saja yang awal. Dekat dalam sudut kod nanti baru kita tulis print ataupun display ataupun output. Okey, faham eh? Saya harap anda faham Baiklah. Tarun eh. Okey. Okey, now kita akan buat dia punya sudut kod. Sudut kod kita akan bermula dengan begin dan berakhir dengan end eh, berakhir dengan end. Selepas begin, kita kena cari dia punya input. Input dia ialah read module, read module, kemudian barulah kita punya proses. Prosesnya ialah selection, determine. Okay, determine, kita akan tukar determine kepada if. If, okay, determine itu kita akan tukar kepada if module equal 1. Okay, sorry, equal 2. If module equal 2, barulah kita print. Print ataupun Yasaruk Rasdan kata display. Okay, display. Display apa? Display yang ini eh. Computer, the student is taking computer science subject. Okay, display itu. Pastikan anda ada inverted comma. Eh, ada inverted comma. Kemudian, kita and if, kemudian baru stop. Baru stop. Eh, sorry. Begin, dia akan berakhir dengan end. Berakhir dengan end. Okey, baik. Ada permasalahan? Ini ialah bagi selection untuk one way selection. Iaitu satu pilihan. One way selection. Sebab tu and if kita cuma ada satu. Jadi kita ada satu pilihan saja. Jika ia sama dengan modul 2, maka komputer akan display the student is taking computer science subject. Jika dia menekan selain daripada nombor 2, program will be end. Okay. Baik, sekarang kita pergi kepada soalan nombor 4. Rata-rata soalan nombor 4 ni ramai yang tak tahu nak buat soalan nombor 4. Rata-rata bagi soalan nombor 4. Bagaimana untuk kita membuat soalan nombor 4? Ini soalan nombor 4. A program will accept a series of number from user and determine whether each number enter is an even or odd numbers. Maksudnya program ini akan menerima nombor dan akan menilai nombor itu nombor genap ataupun nombor ganjil. Okey. Soalan saya. Okey, soalan saya. Sila jawab soalan saya. Sekarang tengok nombor yang saya tulis, saya type. Saya type ialah nombor 78. 78, is it the number for 78 even or odd? Sila jawab. Even. Yes, even. Even. Okay, now the number, the second number is number 5. Even or odd? Odd. Odd numbers. 41, odd or even numbers? Odd.
Odd. 13, odd or even numbers? Odd. Odd numbers. 56, odd or even numbers? Even even. 56 is even number. So, how you know the number is even or odd numbers? Bagaimana anda tahu nombor itu nombor ganjil atau nombor two. Genap? Ah. Macam mana nak tahu? Rasdan kata divide by 2. Ya, betul, divide by 2. Tetapi kalau kita divide by 2 untuk even number 0. Macam mana? Henry, ulang balik semula. Reminder untuk even number 0 semasa pagi 2. Okey, sekarang ni, okey baik, sekarang ni kita nak menentukan ia adalah nombor ganjil, even number ataupun nombor even number or odd numbers adalah berdasarkan kepada 78 divide by 2. Betul tak? Betul. 41 divide by 2. Divide by 2. So, if you divide by 2, 78 divide by 2 and 41 divide by 2, the answer is all is even. Betul tak? Answer dia adalah even numbers. Betul? Kalau kita bahagi dengan dua nombor itu, jawapan dia adalah nombor genap. Betul tak? Jadi bagaimana untuk anda membezakan dia, nombor itu nombor genap dan nombor ganjil, ialah baki. Kita nak baki. Reminder dia. Betul tak? Betul? Reminder dia. Bukan dia bahagi. Okey, sekarang kita, contoh. Contoh. Saya bahagikan 2 bagi 78. Kalau kita bahagi 278, kita akan dapat berapa, Henry? 39. 39. 39. 39, maka 2 darab berapa? 39 jadi 78. Yeah. Yeah. Okay. So reminder 0. Okay, reminder is 0. Okay, yang kita nak sekarang ni nak menentukan ia nombor ganjil ataupun nombor genap ialah dia punya reminder, betul tak? Okay, for example. 2 divide by 41 divide by 2. Kita akan dapat berapa? 20. Okey, kita akan dapat 20. Kita akan dapat 20. Reminder is number one. Sekarang ni, yang saya cakap tadi, kita nak menentukan dia even numbers or odd numbers ialah dia punya reminder ni. Yang saya bulatkan ni. Betul tak betul? Betul tak? Okey, reminder ini, okey, reminder ini di dalam programming kita panggil ialah modulus. Modulus. Modulus atau modulus itu diberikan simbol persen. Ini simbol bagi modulus. Ini simbol modulus. Persen. Simbol modulus. Jadi kita dah tahu bahawa this reminder adalah simbol dia adalah modulus. Kejap ya. Ada interrupt. Okey, baik. Baik. Sekarang ni operator dia adalah modulus. Jadi sekarang kita kena cari IPO dia dulu. I dia ialah apa, boleh jawab I dia apa?
Number. Idea ialah number. Okay, very good. Number. Prosesnya, what is the process? Determine. Determine what? Determine number. Sorry. Even or odd. Determine misses. Determine misses. Determine misses based on number. Okay, determine misses. The message is even or odd numbers. Okay, all right. And then output is even or odd. Even or odd numbers. Okay. It is for IPO. Even number, odd number. Alright. So, for the Sudoku code, start. Sir. Yes. Ah, yang tu output terus guna koma, tak payah O tak payah ke N. Ah, jangan letak N, koma. Output dia, kita letak koma. Jangan letak perkataan N. Kalau perkataan N, nanti di dalam programming, ia bermaksud output itu kena dua-dua wujud. Akan appear at your computers. Itu bila kita menggunakan N. Sebab perkataan N, NO itu memberi maksud. Bukannya suka-suka kita letak. Jadi kalau ia output yang berbeza, kita letak koma saja. Saya dah beritahu hari itu kan. Dalam dalam anda punya tutoran yang baru ni pun saya telah perbetulkan. Jangan letak nombor, jangan letak word N. Tetapi di dalam output tak ada masalah. Dalam proses tak ada masalah. Boleh, thank you sir. Okay, sekejap ya. Okay, minta maaf eh. Minta maaf ada orang telefon. Okay, sekarang saya teruskan. Tadi Henry cakap boleh tak letakkan N, tapi jangan letakkan perkataan N pada output. Pada output jangan letakkan perkataan N. Okay, kita teruskan. Start, after start, kita akan input number. Input number. Kemudian determine kita akan tukar jadi perkataan if number modulus if number modulus 2 number modulus 2 okay equal zero. Okay, siapa yang tahu? If number modulus 2 equal zero. Maksudnya, reminder adalah zero, maka nombor itu nombor ganjil ke nombor genap?
Genap. Nombor genap. Genap. Yes, nombor genap. Nombor genap. So, print even number. Even number. Else, what's mean else dekat sini? What's mean else? Kalau modulus 2 not equal 0. Yes. Kalau number modulus 2 not equal 0. So print odd numbers. Odd numbers. Oh, sorry. Odd numbers. Yes. And if kemudian kita akan habiskan, iaitu bila kita mula dengan start, kita akan akhiri dengan stop. Okey, so, saya harap anda boleh faham. Ini ialah bagi selection, dual selection. Ini ialah dual selection sebab kita ada if. Yeah. Apa ni, kalau dekat apa pseudocode dengan IPO tu dia punya message tak sama tak apa ke? Sebab tak apa, tak apa, tak ada masalah. Sebab IPO benda yang lain, pseudocode benda yang lain, tak ada masalah. Cuma kita faham bahawa IPO ini adalah langkah awal untuk kita menyelesaikan problem statement di atas. Langkah awal. Jadi kalau yang pentingnya di dalam pseudocode, kalau kita gunakan contoh number dekat sini. Number dekat sini gunakan huruf kecil. Jadi if number, number pun mesti huruf kecil. Di dalam pseudocode yang sama. Tapi di dalam IPO dengan pseudocode benda yang lain. Sebab IPO adalah problem analysis. Pseudocode adalah design a solution ataupun algorithm. Dalam tu tak ada masalah. Tapi sebaik-baiknya kalau nak ikut lebih baiklah. Kalau even number tu huruf kecil semua, dekat pseudocode pun kena letak huruf kecil semua. Itu sebaik-baiknya lah. Tapi kita sebagai programmer kita tahu benda tu. Okey, boleh Rashdan eh? Okey, ada soalan lain? Ada soalan lain? Kalau tak ada soalan lain, saya teruskan. Jadi saya telah memberikan pseudocode untuk single selection. Ini contoh single selection. Dan yang ini ialah contoh pseudocode dual selection. Ataupun dua pilihan. Dua pilihan. Kalau single selection, kita cuma ada if sahaja. Tapi kalau ia dual selection, kita ada if dengan else. Itu ialah dual selection. Okey, boleh saya teruskan lagi? Okey, kita akan teruskan dengan boleh. Boleh, kita akan teruskan dengan tutorial 3.1 dual selection. Ini 3.1. Ini sepatutnya minggu depan kita kena selesaikan 3 modul 3. Sorry, tutorial 3, tapi alang-alang kita dah ada masa ni kita recover terus. Jadi hari Sabtu ni kita ada apa nama, kelas ganti kan, jadi ada kelas ganti hari Sabtu ni. Jadi kita teruskan kepada week 3 tutorial 1. Saya harap anda semua ada soalan ini. Jadi kita pergi soalan yang pertama. Ini ialah soalan yang amat mudah. Untuk si kita pergi pada soalan yang pertama. 3.2.
if a person is minor under 21 years of age, print the message, "Y'all is a wonderful thing. Enjoy it." Display a message, "Age is a state of mind regardless of any age enter." Okay, siapa yang tak faham soalan ni? Semua faham soalan ni? Ha, semua faham soalan ni? Ni soalan 3.1. Saya harap anda boleh faham soalan ni ya. Okey, sekarang kita akan pergi satu per satu. Yang pertama, kita akan membuat IPO. Iaitu input, process and output. Idea ialah H. Sebab kita nak tahu sama ada H itu under 21 or over than 21. So the process is determine message based on ish. So the output is message dan satu lagi ialah message. Satu lagi ialah message. Okey. Ni ialah bagi IPO. Sudokod, kita mula dengan start. Kemudian kita akan read H if determine, kita tukar jadi perkataan if age over than 21. If age over than 21. Apakah message yang akan keluar di dalam komputer kita? If age greater than 21, what message can be appear at your monitor? The state of mind. Age is state of mind. Yes, very good. That is state of mind. Else, print. Y'all is a wonderful things. Enjoy it.
if and stop. Baik, saya harap anda faham untuk soalan dual selection, dual selection. Okey, minggu hadapan kita akan belajar tentang flowchart pula. Jadi kita hari ini kita akan belajar sudokod dahulu. Okey, lagi soalan. Kita tengok soalan. Nombor dua. Soalan nombor dua. Soalan nombor dua. Calculate area of circle when radius is greater than or equal 0 and display it as output. If not, display radius can be a negative number. So, input is radius. Input is radius. The process is determine radius, determine area, determine area is on radius, based on radius, and the output is area, comma, and message radius is can be a negative number. Okay, so determine area and masses, area and masses based on radius. Jadi kita prosesnya ialah determine area and masses based on radius. Baik, kita tengok dekat situ area tidak ada inverted comma. Tetapi radius can be a negative number, ada inverted comma. Ini membezakan bahawa area ini yang akan keluar di monitor anda adalah ukuran area of circle. Ia bukannya perkataan area. Sebab dia bukannya message. Okey, kemudian kita pergi kepada flowchart. Flowchart. Sudokod. Start. Kemudian kita akan input radius if radius greater than 0, if radius greater than 0 maka ia akan kira area. Area equal radius darab dengan apa? Darab dengan apa? Radius. Area of circle. Apa formula area of circle? 2 pi j. Saya pun dah lupa. Radius darab 2 kan? 2 pi j. Ke pi j saja?
22 times 7 divide 7 times radius times radius times radius. Okay, formula untuk area of circle. Kemudian print area. Else print message radius and b negatif number. Kemudian end if, kemudian stop. Okay. Jadi inilah cara bagaimana untuk anda menuliskan sudoku berdasarkan kepada problem analisis yang kita buat, iaitu IPO. Saya harap anda faham cara untuk menulis sudoku berdasarkan kepada IPO. Jadi hanya saya hendak anda buat soalan nombor 3 sahaja untuk 3.1. Sila hantarkan soalan jawapan anda untuk soalan nombor 3. Itu sahaja anda buat. Sila hantarkan soalan. Kita ada masa sehingga pukul 12. Sehingga pukul 12. Jadi anda boleh jawab soalan tersebut. Dan untuk 3.2, saya akan ajar minggu hadapan lah. Bersama dengan flowchart. Minggu hadapan saya akan ajar flowchart. Okey, itu saja untuk hari ini. Saya tak nak membuang masa. Saya tak nak anda punya data internet anda habis. Jadi saya harap anda faham dan tolong jawab untuk soalan 3 bagi 3.1. Soalan 3. Amat mudah. Buat soalan IPO dan sudoku. Itu saja untuk hari ini. Sekian. Terima kasih. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay.